Sian, dia orang. Bisi dia ping beribu hut. Betal, betal, betal. Okey, aku pergi siapa kalau dah best. Gigi, dia beru. Gigi siapa? Dia. Apa kau nak siapa lah? Bagi aku, bagi aku. Wei, wei, wei. Lembek tu. Asyik dia. Gesa tu budak ni. Daras lah. Dua daras. Bawa kill, bawa kill. Bawa. Tunjuk, tunjuk, tengok, tengok bawah. Acik dia ada tepi ni. Ayam boros mah. Ada kiri, ada kiri depan tu, depan. Ayam. Salam. Tak respon dia. Ayam apa? Mana apa tu? Top dia. Ayam. Ayam dua ventil. Deal. Terjun deal. Ah, mana Japan? Bak dah open aku. Tak ada. Tak tahu ah. Ah, SP satu. Jangan awak, nanti kalah. Serius. Nanti dia mengeri. Jangan, nanti kalah. Tak nak. Tugi awak. Confirm kalah, confirm kalah. Bang ni. Begini, bang. Tak. Tak. SP dia satu eh. Go je dulu. Okay, dia pergi office. Tayar gila. Tu atas tu. Mission accomplished. Lemah pun. Wah, aku kan. Aku sedia. Nanti main tak? Mission bro, budak tu kau ni. Bangang. Dua kill. Itu lah, Din. Bawa dia, bawa. Ke satu sofa. Mana? Oh, Din kau bro. Oh my god. Sofa? LA tu? LA. Wah, ha. Mission accomplished. Siapa lari? Tak tahu kiri ini sebelah. Diamlah. Make off video. Dah buru kau tu. Buru, buru kau dah. Dia bodoh. Buru kau bela. Tak ya. Masa dia keluar masuk bangang. Dia DC. UDP. Dekat base dia orang dekat. Bagi aku tu. Wow. Kosong ni. Jangan gini. Jangan. Ya Allah. Okay. Top. Tepi ke. Tepi. Tag dia. Mati. Akilisi. Tengok bawah. Deal. Relax. Budak. Aku pun dia. Di sini. Siapa? Ada orang call aku. Bodoh lah, tak kacau cipa. Kau blok je nombor dia. Call aku tak boleh. Sombong dia ni. Kakak aku lah. Dah 10 kill lah. 10 kill lah cikgu. Baru 2, 4 lah. Oh, 4. I cikgu 4 lah. 4 gila, acik kau budak tu tak si 7. Kau tadi 4 je. Letak dia dah. Sabar Darin. Maaf. Bagi dua aku. Eh, tunggu lah, tunggu akhir. Dah akhir masuk dulu. Oh, dah masuk.
last A. Asing kena tunggu Akil. Asing go A. 01 tu Fit tu. Sap. Serius, sap dia. 01 tak apa kerja ni. Dia nambut aku gila ni. Kenapa? Bangang tu lah. Dan no, benar lah. Siapa nak sup? Sup apa? Sup. Sekejap, lepo. Dan no, kau tu nak bunuh lah. Bangang. Weh, dah sampai bunuh. Ada tu ya, dekat body orang. Out of peace. Dia baling gas tu, Din. Mana tu nak bunuh aku? Puasa tu. Ada mak? Dia bangang kill. Biar dia kakak. Defeat. Eh, otak dia. Kira tangil. Defeat. Tak dengar lah. Defeat tu. Mission failed. Bola kot. Datang lah. Apa yang set? Bangam bro. Akil. Tahu dia cakap set. Tak nampak ke? Eh, he's black. He's planting the bomb. Bodoh, dah kill. Dalam, satu. Bagus kan? Satu. Orang budak je pun. Orang kata FB lah, cing kau. Dia mengakil. Kill. Bawa dengar tu. Dia telinga dia pasang. Set. Body aku satu. Kita pergi. Bibi. Aku nak kill. Oh, batak. Belak, bawah, kanan. Dia dulu mini. Aci dia. Wei. Aki. Nampak dia orang semua. Aci kau. Kau. Aci. Saya pergi. Aku susah. Aki punca. Aki mati ni. Bodoh info orang. Cak kiri kau, cak kiri. Pam. Wei. Bangang tu. Bangang Aki. Apa dia cepat gila. Tahu. Oh, kata apa? Kata apa? Digi. Sewa. Sebenarnya kita tu dekat B. Tak ada gibi tu. Diam. Budak. Diamlah. Dah kasi wah dekat B. Eh. Jangan dia orang sangat wah. Dia naik base, naik base. Atas. Okey, tutup A ya. Dia nak datang. Pintu. Masuk. Oh. Baik tu, wawa carry. Aduh, 0-2 ni, kukik. 0-2 bro.